tapi yang guna laptop ataupun komputer tu lebih bagus. Tapi kalau dah tak ada, guna handphone pun tak apalah kan. Guna laptop lebih bagus sebab apa? Sebab semasa kita guna laptop tu, kita boleh guna view dua-dua. Nak tengok yang saya ajar satu sebelah, lagi satu sebelah lagi boleh buka Google Classroom sebelah. Jadi dua-dua kita boleh tengok. Siapa yang tak guna tu, tak guna laptop, guna handphone, kena tengok betul-betul lah. Sebab bila saya view nanti dekat telefon tu mungkin terlalu kecil kan. Mungkin dia punya screen tu kecil, jadi kita kena tengok betul-betul, kena tengok dekat-dekat. Seboleh-bolehnya kita ada soalan tu sebenarnya kan. Jadi kalau siapa-siapa yang dah jawab, mesti dia dah dapat soalan tu dalam email dia kan. Soalan itu dah dapat dalam email dia, dia boleh dapat, boleh print out daripada email dia, dan dia boleh gunakan sebagai hard copy untuk kita belajar dalam kelas pagi ni. Tapi tak mengapa, saya bagi pun semalam. Memang macam tu cara dia, saya akan bagi sebelum kelas dan tidak terlalu lama daripada kelas. Malam tadi saja dah saya bagi. Seboleh-bolehnya awak dah tengok lah lebih kurang kan. Kalau awak dah tengok semalam ke, awak tengok pagi tadi ke, kalau sempat awak dah buat sikit-sikit, dia tengok dah ada gambaran apa yang kita nak bincang hari ni mengenai flow ataupun cara belajar awak ya, peraturan dia. Dia sepatutnya flip classroom ni, awak tengok dulu, awak buat dulu lebih kurang apa yang saya dah bagi. Tapi kalau awak tak buat, tak sempat juga, hari ni kita akan bincang dulu pagi ni. Selepas saya dah bincang pagi ni, besok automatik besok awak boleh buat lagi kan. Awak boleh buat siap-siap, dan insyaAllah masa yang ketiga hari lusa akan bincang lagi sekali. Masa tu kalau sesiapa ada yang tak faham ke, tak reti ke, tak jelas ke, tapi bukan masa tu saja. Besok pun kalau tak faham besok, masa yang awak buat tu, awak boleh tanya terus. Saya nak bagi masa yang sikit pada awak pun, saya faham. Hari ni masing-masing saya tengok dekat grup tu, banyak kelas buat Google Meet, banyak kelas dah bagi kerja-kerja rumah pada hari ni. Jadi kerja matematik ni bukan tak payah buat, kena buat juga. Tetapi saya bagi buat sehingga pun tak mengapa. Besok ada masa matematik, awak boleh buat dan awak boleh tanya saya pada masa tu. Dan lusa nanti kita akan bincangkan lagi sekali. Itu cara-cara yang perlu kita jalankan kalau tidak ada apa-apa masalah lah. Kecuali jika saya dipanggil ke sekolah, kecuali jika saya ada urusan di sekolah, mungkin Google Meet kita tu tak boleh buat pada hari itu. Mungkin awak terpaksa buat di dalam Google Classroom. Tetapi kalau sekiranya pun buat dalam Google Classroom pun tidak mengapa. Awak boleh saja buat latihan itu. Biasanya besok saya akan bagi dalam bentuk PDF lah. Biasanya besok awak buat dalam PDF untuk awak ulang buat. Kalau sekiranya tak faham, awak boleh PM saya dalam WhatsApp. Awak boleh PM saya dalam WhatsApp, saya akan uruskan supaya awak reti juga. Tapi kalau awak tak reti juga dalam WhatsApp besok, lusa insyaAllah kita akan ada Google Meet lagi. Boleh faham semua? Itu cara-cara yang saya ataupun. Ataupun tak tentu, kadang-kadang hari ni Google Meet, saya rasa kalau hari ni slow sangat awak, tak boleh pergi juga, mungkin terpaksa esok kita buat Google Meet lagi. Hari yang ketiga lusa tu nanti, baru awak buat latihan sendiri. Begitu. Sebab kita ada tiga hari ya. Kita ada tiga kali waktu matematik. Kita akan pilih ketiga-tiga tu, saya akan tengok mana keperluan dia. Ataupun kadang-kadang saya rasa awak perlu buat latihan dulu. Masa kali yang pertama ni, hari yang first ni, hari Isnin, mungkin saya akan bagi awak buat latihan dalam Google Meet itu dulu. Bagi awak selesai dulu semua, baru besok kita akan bincang. Pun ada juga. Tapi tengok keadaan tajuk, saya rasa kalau tajuk tu saya rasa awak boleh uruskan, saya bagi awak uruskan dulu, awak buat dulu. Barulah masa yang kedua kita akan bincang. Itu saya akan buat penilaian sendiri. Awak cuma ikut apa yang saya bagi tahu. Kalau saya cakap awak kena buat dalam Google Form, awak hanya buat dalam Google Form saja. Kalau saya cakap Google Meet, masa tu awak kena standby untuk kelas Google Meet saja. Tapi insyaAllah saya akan bagi tahu sehari sebelum kelas. Saya akan bagi tahu sehari sebelum kelas. Lepas tu kalau saya terlupa, ada siapa-siapa yang baik hati nak ingatkan, nak tanya untuk kelas dia, boleh bertanya semalam lah. Kalau jika kelas tu hari ini, awak boleh tanya semalam. Jelas semua eh? Itu cara-cara yang saya rancang nak buat untuk kelas kita lah, dan memang macam tu yang kita buat dalam minggu sebelum ni. Sebab ada isu dalam media mengatakan murid-murid terbeban dengan terlalu banyak kerja yang diberi tanpa
kawalan daripada sekolah. Sebenarnya pada saya, jika orang lain saya tak tahu, tetapi jika pada saya, saya memang perhatikan cikgu-cikgu lain dah bagi banyak kerja ke tak pada hari Isnin contohnya. Jadi saya pun kalau tak banyak mungkin saya boleh tambahkan lagi, tapi kalau sekiranya dah banyak macam sekarang saya tengok semua cikgu buat Google Meet, jadi saya pun perlahan sikit lah. Tapi sebenarnya tetap ada latihan untuk matematik tu, tetap ada seperti biasa juga, cuma masa awak nak buat tu awak boleh buat dalam masa Google Meet besok, dalam masa waktu matematik esok 7.30 hingga 8.30 juga. Dia kita kalau ikutkan jadual baru ni, waktu kita Isnin, Selasa, Rabu 7.30 hingga 8.30, hari-hari pun macam tu. Jadi saya nak awak ingatlah perkara ni kan, ambil perhatian, ini adalah waktu belajar kita. Baiklah, seperti biasa pembelajaran kita seperti mana yang dikehendaki oleh kementerian, kita pun memang rasa cara ini yang lebih berkesan. Saya akan teruskan dengan cara seperti biasa, iaitu apa dia? Apa dia yang biasa kita belajar? Cara kita yang biasa gunakan apa? Seperti biasalah. Sepatutnya awak sebelum ni, sebelum buka Google Meet, awak dah buka Google Classroom awak masing-masing. Google Classroom kita macam ni lah. Ini Google Classroom saya. Google Classroom awak pun macam ni. Cuma Google Classroom awak lagi hebat sebab ada gambar cikgu dekat sebelah-sebelah ni. Betul tak? Siapa yang buka Google Classroom dia? Tolong tengok. Ada tak gambar cikgu dekat petak-petak ni? Ada ke tak ada? Awak ni buka Google Classroom ke tidak ni? Buka ke tidak? Ataupun memang tunggu yang saya nak bagi, nak ajar ni je? Macam tu eh? Buka, siapa ke buka Google Classroom? Semua tak buka? Azrul tak buka? Boleh. Buka Google Classroom. Putri tak buka? Buka. Ha? Buka? Bagus. Buka Google Classroom tengok. Betul ke tak? Saya tanya ni dekat petak-petak tu ada gambar cikgu. Ada. Tapi bukan semua matematik lah kan. Kelas awak tu. Kelas awak tu bukan matematik semua lah. Awak tu ada seni, ada sejarah, ada agama. Tapi agama saya rasa memang ada gambar ustazah dia. Kan? Betul tak? BM semua ada gambar cikgu. Kalau yang saya punya ni kenapa tak ada gambar? Memanglah tak boleh nak ada lah sebab ada banyak sangat. Kan 5A ni berapa ramai yang saya add awak. Jadi tak boleh ada lah. Kalau yang owner tu ada, tapi owner saya gambar ke atas ni je. Dia kelas awak owner tu cikgu tu. Jadi cikgu tu adalah gambar dia. Kan? Okay. Tak apalah. Itu tak mengapa ada gambar tak ada gambar. Tak penting. Cuma sekarang ni bila pergi kepada kelas kita ni, apa yang perlu kita buat? Ialah masuk kepada kelas matematik sekarang. Kelas matematik saya labelkan sebagai 5A Matematik 2021. Klik saja. Kita terus boleh masuk macam ni. Ini tak apa. Awak rasa saya dah bagi tahu berulang-ulang kali pun tak apa. Saya tetap akan bagi tahu macam ni. Supaya saya nak pastikan yang semua orang memang reti masuk step by step sampai masuk kepada Google Classwork. Kan? Untuk dapatkan kerja kita tengok pada Classwork. Dan pada minggu ini adalah minggu yang ke-17, jadi saya buat tajuknya M17. Masih lagi dalam tajuk ukuran dan juga sukatan. Ya. Kalau ikutkan rancangan pelajaran tahunan kita, masih lagi dalam tajuk ukuran dan juga sukatan. Tapi saya percaya ramai antara kita sudah pun cekap. Kan? Dah cekap dah nak buat ukuran dan juga sukatan ini. Tapi tak mengapa, ini antaranya awak boleh baca sendiri dalam Google Classroom awak. Eh. Ini tajuk-tajuk dan juga kemahiran dan juga tujuan kita belajar ni, apa dia objektif kita. Nak membolehkan awak ni boleh menambah dan juga menolak. Menambah dan juga menolak ukuran panjang. Tak kira lah dia macam-macam unit lah nanti kan. Menambah dan juga menolak. Tapi seboleh-bolehnya kita boleh reti ni. Ini adalah operasi asas sebenarnya. Cuma operasi asas pun melibatkan pecahan dan juga perpuluhan. Dalam unitnya adalah unit ukuran panjang. Itu sebenarnya kemahiran ini banyak kita belajar kan dalam tajuk-tajuk yang lain. Tetapi lah unit yang lain lah. Kalau unit masa, unit masa lah. Kalau dalam tajuk masa, unit masa lah. Kalau tajuk isi padu, unit isi padu lah. Kan? Sekarang ini tajuk panjang. Maka unitnya
adalah sentimeter-meter begitulah panjang kan. Begitu itu jadi sebenarnya benda yang sama. Okey, cuba perhatikan sekarang. Inilah dia Google Form yang saya bina untuk awak kan. Saya bina untuk awak seperti biasa cara awak kendalikan ataupun beraktiviti dengan Google Form ini. Okey, ini kalau masih lagi yang terpinggir-pinggir, inilah yang dinamakan sebagai Google Form. Okey, yang tadi Google Classroom, ini adalah Google Form. Yang saya bercakap tadi ni, yang ini adalah Google Meet. Faham? Kita ada tiga jenis tu. Awak kena ada dalam kepala, memang dah sedia faham. Bila saya sebut saja, dah sedia faham. Nah, ini adalah Google Form. Yang ini, yang tadi ni adalah Google Classroom. Ini Google Form. Ini adalah Google Meet. Ini ingat. Tiga perkara ni. Jangan buat pening je kalau saya bagi tahu. Okey. Langkah PDPC kita pada hari ini seperti biasa, yang pertamanya awak tulis dulu nama awak kan. Lepas tu ambil kelas. Kelas saya letakkan sampai semua kelas tahun 5, depend lah. Kalau ada kelas yang lain yang jawab pun saya letak macam ni supaya dia tak terganggu dengan analisa kelas awak. Kalau saya letak ini kelas 5A je semua, nanti semua orang yang jawab tu jadi kelas 5A. Ini tak, saya letak pilihan untuk dia. Dia pilihlah kelas dia. Jadi dia analisa dia tak ganggu kelas awak. Ini adalah 5A. Awak tik saja 5A. Ini penting. Kalau tak tik 5A, awak tik kat tempat lain, analisa tu pergi kepada analisa kelas lain. Jangan, sebab saya ini memang, ini saya dah wajibkan untuk buat ni supaya analisa saya tak kacau. Okey, yang pertama soalan satu. Okey, awak ready semua ni untuk soalan satu? Okey. Tapi saya rasa ini kita masih memerlukan lah kita punya escalator itu. Ingat lagi tak? Ada lagi tak escalator kita itu? Ada lagi tak escalator kita itu? Kat mana? Ada? Ya, saya nak cari je lah escalator kita itu. Okey. Ini yang hari ni saya save dulu eh. Okay, saya save dulu yang hari ni supaya kita tak hilang lah eh. Okay, tahun 5, M17, LK17. Okay, saya cari dulu hari tu. Hari tu kita letak dalam 2016, hari tu kita bincang. Ini dia, kita ada ni eh. Kita ambil saja daripada sini. Kita pergi letak dekat dekat page ni juga kan, supaya kita boleh guna. Sebab kejap lagi kita akan guna. Eh cikgu, macam mana ni kalau macam ni? Saya kira jadi macam meniru lah kan. Tak, sebenarnya saya dah bagi tahu sebelum ni, escalator ni kalau awak bawa daripada rumah memanglah meniru nak pergi biasa. Tapi escalator ni kalau awak buat pada masa peperiksaan, itu tak meniru nama dia kan. Awak boleh buat, masuk je dewan periksa, masuk je. Kalau hari tu hari peperiksaan ke, masuk dalam kelas ke, waktu peperiksaan pun guna. Cikgu cakap boleh mula sekarang, awak pun ambil pensel, tulis je escalator ni dekat mana-mana kertas kan. Tulis je dekat ruang kosong, dekat soalan yang mana-mana ada kosong, awak tulis je escalator ni awal-awal, supaya nanti awak boleh gunakan banyak kali, berulang kali pun tak mengapa kan. Jadi awak tulis siap-siap tak tepi. Okey, itu tak meniru, tak mengapa, sebab awak buat benda tu semasa peperiksaan. Okey, balik kita kepada soalan. Jadi tadi soalan satu kita, ingat satu-satu nilai boleh ditambah dan juga ditolak atau ditolak dengan syarat dia punya unitnya adalah sama. Kalau mm sama-sama dengan mm, baru boleh tambah ataupun tolak. Jenis nombor, tak kisahlah jenis nombor, kita boleh sebut nombor itu sebagai sama. Kalau nombor perpuluhan, nak jadi nombor perpuluhan juga. Kalau nombor pecahan, nak jadi pecahan juga. Jadi sekarang ni 15 ni, 15 lah. Kalau 15, boleh nampak tak ni? Nampak tak ni? Saya takut ada yang tak nampak, takut pakai yang handphone tu takut kecil sangat kan. Harap-harapnya boleh nampak eh. Okey, ini yang paling besar saya boleh bagi awak. 15mm, soalan kita nombor 1, 15mm tambah 3.75mm. Ini mm sama-sama dengan mm dah, maknanya kita boleh tambah terus saja, tak payah nak ubah-ubah apa kan. Okey, yang ni pula 15 kalau dengan, sekejap saya tengok bateri saya ada ke tak ni. Okey, ada.
15 mm tambah 3.75, 15 ni nombor bulat, 3.75 ni nombor perpuluhan. Jadi nak ulihkan dia ni kita tambah, 15 ni jadikan nombor perpuluhan juga. 15 kalau nak sebut dia nombor perpuluhan, sebutlah dia 15. Mana titik dia? Belakang. Ha, kalau nombor tu tak ada titik, kita boleh letak je titik dia di belakang sekali. Betul tak? Tambahkan dengan 3.75. Baiklah, sama dengan senang saja. Okay, 3.75 jangan lupa dia pun adalah mm. Ini saja ayat matematik yang kita perlu selesaikan. Buat dalam bentuk lazim, saya dah pesan bentuk lazim buat kat sebelah dia, kan? Kat tepi sebelah kanan tu 15 titik tu kita boleh buat 15 perpuluhan sifar-sifar. Kenapa buat sifar-sifar? Kenapa buat 2 digit? Kenapa tak buat 3? Tak, kita buat ni supaya sama saja dengan nombor yang kita nak lawan ni, nombor yang kita nak tambah ni, kan? Ha, boleh je nak buat 3, tapi kejap lagi kita buang juga. Jadi kita buat yang ngam-ngam dengan apa yang ada dalam nombor yang kedua. Baik, nak tambah, tambah dengan nombor yang kedua. Tambah dengan nombor yang kedua. Yang paling penting saya suruh buat apa sebelum ni? Saya suruh awak buat titik dulu. Betul? Ha, ni, tengok betul-betul. Nampak tak ni? Saya suruh awak buat titik dulu. Kan? Titik dia, kedudukan dia mestilah sama macam ni. Saya suruh buat titik saja dulu. Supaya, supaya apa? Supaya apa saya suruh buat titik? Ha? Supaya kedudukan titik dia adalah sama. Faham tak? Ha, ni, kedudukan titik atas dengan titik bawah ni, titik nombor pertama dengan ni, nombor kedua ni adalah sama. Barulah kita tidak silap. Barulah kita bubuh dia punya nombor yang lain. Selepas titik tu kita ada apa? Tadi kita ada apa nombor kedua? Selepas titik kita ada 7, 5. Kita pun tulis saja 7, 5. Okey, sebelum titik kita ada apa? Ada apa ni? Ada 3 saja. Jadi ya, jadi kita tulis saja 3.75 dengan keadaan titik dia mestilah sama. Okey, bila kedudukan dia dah betul macam tu, seperti biasa kita garis sajalah. Okey, garis saja. Okey, sekejap ya, saya buang garis saya yang tak sengaja tadi ni. Okey. Okey, lepas tu kita pun tambah seperti biasalah. Sifar 5. 5 bagus. Sifar 7. 7 bagus. Eh, titik dulu, titik dulu, titik dulu kita pun tulis. Titik dulu. Selepas titik 5, 3. 5, 3, 8 bagus. Lepas tu, alamak, tadi kita lupa nak tambah sifar kat sini. Tempat tak ada nombor tambah sifar. Jadi satu sifar satu saja. Jadi sekarang berapa jawapan kita tu? 18.75. Okey, bagus. Ada 18.75. Okey, jawapannya adalah C saja. Terus dapat jawapannya 18.75. Mana 18.75? Tengok kat Google Form kita. 18.75 ialah C. Tandakan saja jawapan C. Boleh macam tu? Boleh. Okey, nombor 2 pula. Seperti tadi juga nombor 2. Okey. Tapi yang penting eskalator kita tu penting, ya. Jangan lupa. Eskalator kita tadi penting tau. Okey, ni 2.4 cm tambah 15 mm. Oh, ini cm dengan mm dah. Okey. Ini cm, ini mm. Saya dah cakap tadi nak tambah ataupun nak tolak, dia punya unit mestilah sama, kan? Tapi kita nak suruh dia jadi cm ke nak jadi mm? Dua-dua boleh jadi ni, kan? Tengok pada jawapan. Jawapan dia nak dalam apa tu? Jawapan dia nak dalam mm. Kalau jawapan dia nak dalam mm, bermakna kita seboleh-bolehnya yang ni semua kita tukarkan kepada mm terus. Sebab nanti dah dapat jawapan dia, tak payah nak tukar kepada mm lagi. Betul? Ha, jadi yang mana mm ni memang tak apa, dah biar mm. Yang perlu tukar 2.4 cm saja tukar kepada mm. Eh, 2.4 tukar cm kepada mm, ingat lagi tak kita? Eskalator kita. Sentimeter kepada mm. Cm kepada mm kena buat apa ni? Tengok eskalator kita ni. Dapat tak eskalator ni? Nampak. CM kepada MM kena lalu sebelah kiri, iaitu kita darab 10. Boleh darab 10? Okey, nombor. Okey, nombor mana yang nak darab 10 tu? Tukar 2.4 tu, kan?
Okey, 2.4. 2.4 ni nak tukar kepada mm, dia kena darab 10. Kalau 2.4 darab 10, awak tahu jadi berapa? Ini kita seperti biasa kaedah kira cepatlah. Potong sifar 1, betul? Titik perpuluhan dia bergerak ke kanan. Kita potong kosong, titik perpuluhan kena bergerak. Tapi bergerak ke kiri ke kanan, tengok operasi apa. Kalau operasi darab, bergerak ke kanan. Bila titik perpuluhan itu bergerak ke kanan, maka nombor ni akan jadi berapa? Sudah jadi 24 titik. Darab belah sana yang ada tinggal satu saja. 24 titik darab satu, maka jawapannya ialah 24 sahaja ataupun 24 titik, 24 perpuluhan berapa-berapa. Biarkan saja. Kalau 24, dah jadi 24, kita pun tambah je lah. Tempat 2.4 ni gantikan balik. Okey. Tempat 2.4 ni gantikan dengan 24. Mm, dah jadi mm lah. Dah jadi mm. Sebab kita dah darab dengan 10 tadi. 24 mm, barulah kita tambahkan dengan 15 mm. Ini kita dah tahu dah, 24 kalau tambah 15 tak payah tukar betul lazim lah. Tapi bagi orang yang tak faham, tak kerti, bolehlah tukar kepada betul lazim. Boleh juga tak tukar kepada betul lazim. 24 tambah 5 tambah 15, kan? Berapa 24 tambah 15? 39 mm. Betul, 39 mm. Okey, kan? 39 mm. Siapa yang dapat 39 mm? Dah ada orang buat ke tak ni? Ada tak orang buat? Oh, Hazirah dah dapat rupanya. Bagus-bagus. Hazirah buat bila ni? Pagi tadi. Ah, bagus. Puteri? Puteri buat bila? Pagi tadi. Pagi tadi juga? Eh, saya hantar malam tadi lewat lah. Saya hantar. Saya tak ingat hantar buku berapa. Lewat tak? Saya rasa awal lagi kan? Tak apa, tak apa. Bagus. Pagi tadi pun tak apa. Janji awak dah buat. Bagus, eh? Dia memang macam tu cara dia, kan? Sebelum kelas tu memang biasanya saya dah bagi. Saya dah bagi soalan. Awak buka juga classroom, memang ada je. Tapi tak adalah. Awal-awal, ada dekat-dekat kelas, saya bagilah. Kan? Begitu cara dia. Okey, seterusnya pula nombor 3 dan juga nombor 4. Eh? Nombor 3 dan juga nombor 4. Yang ni jelas. Eh? 1, 2, jelas. Kita ambil nombor 3 dengan nombor 4 juga. Perhatikan. Tapi semua ni memang kita akan libatkan eskalator kita. Sebab tu sayang eskalator kita tadi, kan. Awak pun kena tulis eskalator tu banyak kali dalam buku CV. Siapa dah buat dalam buku CV, ya? Eh? Ada tak orang dah buat dalam buku CV eskalator yang saya bagi minggu lepas ni? Alah, tak ada lagi ke? Kan saya dah pesan suruh buat. Ada tak saya bagi tahu suruh buat dalam buku CV? Aduh. Macam tak buat je. Puteri seorang je buat dengan Ashraf. Lagi. Okey, semua orang buat dalam buku CV, paling-paling kurang. Buat. Okey, paling-paling malas pun 10 biji lah. Paling malas pun 10. Paling, kalau awak rasa lah awak ni bertanggungjawab sikit pada awak sendiri, awak buatlah sampai awak ingat. Tak kira lah 10 ke berapa ke, kan. Mula-mula tu tiru. Lama-lama awak dah tak payah tiru, awak dah hafal. Jadi itulah tujuan kita. Buat banyak-banyak kali supaya awak hafal. Itulah escalator yang kita memang penting, ya, untuk penggunaan kita nak jawab soalan nanti. Tak apa. Okey, kita teruskan kepada yang mana belum buat tu usahakan. Eh. Nanti boleh tak buat dalam buku CV? Eh? Okey, tengok sekarang ni. Nombor 3. 3, 4 tak? Okey, begini, eh. 52.4. Nampak besar, eh? 52.4 tolakkan dengan 19 kilometer. Okey, ini senang. Bukan senang. Macam mana maksud saya? Sebab dia tu dalam unit yang sama. Dalam unit yang sama, 15 dengan 52.4 tolak 19 km ni operasi tolak. Cuma dia senang sikit sebab dulu dalam unit yang sama, jadi kita tak payah nak tukar-tukar, tak payah nak pergi tengok dekat eskalator, kan. Kalau awak ada eskalator dalam kepala dah, tak apa, senang, tak payahlah pergi tengok. Ini sekarang takut belum ada. 52.4 km tolak 19 km seperti biasa. Kita sebenarnya lah ni, kan, 52.4 kilometer tolak 19 ni tak ada titik. Titik dia dekat mana?
belakang sekali. Jadi 19 titik, tengok nombor yang pertama tu dia ada satu unit saja, satu nombor saja selepas titik. Jadi kita letaklah perpuluhan kosong. Supaya apa? Supaya selepas titik perpuluhan tu nombor dia sama banyak. Lepas dah jadi macam ni, kita pun tukar kepada bentuk lazim. Nilai yang pertama jadi nombor yang ke atas, iaitu 52.4. Koma pula. 52.4. Tolaklah dengan nilai yang kedua. Nilai yang kedua ialah berapa tu? 19.0. Okay. Ini betul lazim kita. Ha? Dapat tak ni? Okay, pastikan dulu kedudukan titik perpuluhan dia. Tapi saya tadi tulis cepat tadi. Sebenarnya sepatutnya kita tulis apa dulu? Sepatutnya kalau awak kena hati-hati, awak kena tulis dulu titik perpuluhan dia tu. Supaya kedudukan dia ni, titik perpuluhan yang atas dengan yang bawah ni, ke titik perpuluhan dia adalah sama. Nampak tak? Nampak tak saya tunjuk ni, kursor saya ni, titik perpuluhan yang atas dengan titik perpuluhan yang bawah ni mesti kedudukan dia adalah sama. Lepas tu barulah kita letak tanda tolak ni, kedudukan dia cantik-cantik sikit kat situ. Tak cantik tu. Naikkan sikit. Okey, kat situ cantik-cantik sikit. Lepas tu buat garisan. Seperti mana biasa, tak apa. Kita pelan-pelan, kita hati-hati supaya kita tak silap. Letak garisan. Lepas tu kita barulah tolak satu persatu. Nombor yang pertama paling kanan sekali. Yang tu, tapi paling kanan pun kena hati-hati. Ya. Susunan kita tadi kena pastikan dia betul. Jangan tersilap. Ada orang yang silap nanti kalau 19 ni dia tak buat titik mana-mana. Tiba-tiba je 19 ni 9 yang kat belakang. Kosong ni tak ada pun. Itu masalah dia. Sebab nombor yang diberi dalam soalan tadi memang tak sama. Kan? Jadi macam ni, sama kedudukan. 4 tolak sifar. 4 saja, selepas tu kita kena buat titik perpuluhan dulu. Lepas tu 2 tolak 9. 2 tolak 9. Berapa 2 tolak 9? Tak boleh, jadi kita pinjam daripada rumah. Awak nampak ke tak nampak ni yang saya dah tulis ni? Nampak tak? Ha, jangan awak terlena pula kan? 2 tolak 9 tak boleh, kita pinjam daripada rumah 10, 50 daripada 5 tinggal lagi berapa? Tinggal lagi berapa kalau kita pinjam satu? 4. Tinggal lagi 4. Jadi tempat rumah 10 dah jadi 4. Tempat rumah sah akan jadi? Dapatlah 1. Jadi dia jadi berapa tu? Dia jadi 12. Okey, tak apa. Yang pinjam satu tu kan saya letak situ je. Ni, yang pinjam satu ni saya letak sini je. Dia jadi berapa ni? Dia jadi 12 kan? Okey, 12 kalau tolak 9 dapat berapa? Tinggal lagi berapa? 3. Ah, bagus, tinggal 3 saja. Lepas tu 4 kalau tolak 1 tinggal berapa? 3 saja juga. Jadi maknanya kita sudah ada jawapan 33.4. 33.4. Ada tak 33.4? Ada. Ada tak 33.4? 33.4. Okey, D jawapan kita. Siapa jawab? Siapa dapat D ni? Siapa dapat? Alah. Yalah, memanglah dua orang ni je lah kalau dapat pun, sebab dua orang ni je yang buat kan? Alicia dah buat ke? Tak apa, bagus. Tapi jangan buat sekarang. Jangan buat masa saya sedang mengajar. Saya dah bagi tahu masa saya ajar ni jangan buat. Awak tengok je saya ajar ni sekarang. Kan? Yang sekarang pula nombor 4. Perhatikan nombor 4, 4,500 meter tolak. Ini adalah unit yang lain. Unit yang tak sama. Meter dengan kilometer. Apa yang perlu kita buat? Nak kena buat apa? Ini meter dengan kilometer. Nak tolak pun tetap kita kena samakan dia punya. Samakan juga dia punya unit. Unit meter, kilometer. Dalam jawapan unit kilometer bermakna lebih senang kalau semuanya kita tukar kepada unit kilometer. Maka dia jadi berapa? Ini 4,500. Alamak, awak ingat tak lagi cara nak tukar meter kepada kilometer? Tengok eskalator kita dulu. Meter kepada kilometer. Meter atas, kilometer bawah. Bermakna kita lalu sebelah kanan, turun sebelah kanan ini. Nampak tak? Turun sebelah kanan kita kena bahagi 1,000. Nampak? Nampak semua? Nampak. Bahagi 1,000. Yang kita nak tukar tu adalah 4,500. Jadi 4,500 lah yang kena bahagi 1,000. 4,500 kita pun bahagilah dia dengan. Alamak, kejap ya. Saya ambil tanda bahagi kejap. Tanda bahagi dia tak ada kat situ. Saya terpaksa kena pinjam daripada Microsoft Word. Ya, sementara tu awak tengok dulu . Sekejap.
datang sekejap RM4,500 bahagi 1,500 bahagikan dengan berapa ni? 1,000. Tadi kan eskalator kata bahagi 1,000. Seperti biasa, kita nak bahagi 1,000 dengan kaedah kira cepat, kita potong sifar. 1 sifar, 2 sifar, 3 sifar. Okey, kita potong 3 sifar. Tapi titik perpuluhan kat mana ni 4,500 ni? 4,500 titik perpuluhan dia ada di belakang sekali lah. Kalau tak ditunjukkan titik, maka titik nombor bulat ada di belakang sekali. Bila kita potong 3 sifar ni, sekejap eh, dia dah lari. Okey, kejap. Okey, kita dah potong 3 sifar. Bermakna kita kena alihkan titik perpuluhan ini sebanyak 3 kali. Operasi bahagi kita kena alih ke kiri lah. Sekali, dua kali, tiga kali. Bila alih ke kiri 3 kali, maka nombor ni akan jadi berapa? Jadi 4. Titik dia dah beralih ke situ, perpuluhan, 5 sifar-sifar bahagi, bahagi berapa? Bahagi, yang tinggal belah sini, yang tinggal belah sini adalah, tinggal belah sini adalah satu sahaja, kan? Tinggal satu sahaja. Sebabnya, so, sifar-sifar tu kita dah potong. Jadi 4.5 sifar-sifar bahagi 1, jawapannya ialah 4.5 saja jawapan kita. Okey. Tapi 4.5 tu belumlah jawapan. Kan? 4.5 tu adalah gantikan tempat 4,500 ini saja. Jadi 4,500 kita tulis balik soalan dia. 4,500 meter tolak 3.75 kilometer asalnya. Okey, dia akan jadi 4,500 tu tukar menjadi 4.5 sebab kita dah tukar menjadi unit kilometer tadi. Ha, barulah jadi unit kilometer juga. Barulah kita boleh tolak dengan 3.75 3.75 kilometer. 4.5 tolak 3.75 kilometer. Sekali lagi kita selesaikan dalam bentuk lazim. Nombor yang ke atas ialah 4.5. Tolak nilai yang kedua, operasi tolak dekat sini. Nilai yang kita nak tolak itu adalah 3. Tulis titik dulu. Saya bagi tahu tadi, kita tulis titik supaya supaya nombornya tidak lari. Dan supaya kedudukan nombor titik perpuluhannya tetap sama. Tulis titik, selepas titik kita ada 7.5. Barulah kita tulis yang sebelum titik. Yang sebelum titik ada apa? Nombor 3 saja kita tulis 3. Pastikan kedudukan dia ni sama kedudukan titik perpuluhan tu. Kedudukan titik perpuluhan tu kena pastikan atas dengan bawah ni adalah sama. Okey. Yang atas tu nombor dia 1 digit selepas titik. Kita letak lagi 1 digit supaya kedudukan dia sama dengan yang bawah. Okey. Dah sampai macam ni, okey. Letak titik ni, operasi tolak ni betul-betul. Lepas tu kita pun letak garisan lah dalam bentuk lazim. Seperti biasa, bentuk lazim, bawah ni kita letak garisan. Barulah kita boleh tolak. Sifar kalau nak tolak 5, dapat berapa? Tak dapat ni. Kita pun pinjam daripada rumah pertama selepas titik perpuluhan. Daripada 5, maka dia tinggal lagi 4 saja. Okey, tempat ni, tempat rumah sah ni akan jadi 10. 10 kalau tolak 5, maka kita akan dapat 5 sahaja. Okey, 4 kalau tolak 7, sekali lagi tak dapat juga, kita kena pinjam daripada rumah, pinjam daripada rumah sah. Daripada 4, rumah sah ni tinggal lagi berapa kalau kita pinjam 1? 3. Mestilah dia tinggal 3 sahaja. Boleh macam tu? Boleh. Okey, tempat rumah pertama selepas titik perpuluhan ini akan menjadi 14. Betul tak? Sini saya kecilkanlah supaya kita tak keliru. Sini jadi 14. Sini tinggal lagi 3. Okey, 14. Yang ada ni 14 kan? 14 kalau kita tolak 7, tinggal lagi berapa?
7. Tinggal lagi 7. Maka jawapan dia di ruang jawapan kita letak 7. Sebelum solat 3 dengan 3 ni kita letak dulu titik perpuluhan. Sebab memang ada titik-titik-titik dalam jawapan pun letak titik juga. Barulah kita tolak 3 tolak 3. 3 tolak 3 tinggal lagi habis, iaitu sifar. Kan 3 tolak 3 habislah jadi sifar. Jadi jawapan kita ialah sifar perpuluhan 75. Unitnya memang sudah pun kilometer. Ada tak sifar perpuluhan 75? Ada. Jadi jawapan kita sifar perpuluhan 75 ialah B sahaja. Siapa jawab B? Okey, okey, bagus. Siapa jawab B? Tak syok lah nak tanya sebab orang belum ramai buat kan? Sepatutnya nanti tak apa. Nanti awak buat lah. Nanti awak buat. Baik, perhatikan nombor 5 kan? Perhatikan nombor 5 pula. Nombor 5. Okey. Nombor 5 Okey. Kita tu tak hilang, kita save lah. Okey. Nombor 5 ialah satu. Oh, ini nombor apa ni? Nombor pecahan pula. Tapi sebenarnya tak kisah kan? Nombor pecahan ke nombor apa tak kisah. Yang penting kita nak tambah tu nanti dia menjadi nombor jenis yang sama, dia jadi unit yang sama. Sekarang ni unitnya yang pertama unit meter, yang kedua unit sentimeter. Dalam jawapannya nak unit sentimeter, bermakna semuanya nanti senang kita tukar terus saja kepada unit sentimeter supaya dia dapat hasilnya nanti terus memang sudah pun jawapan. Faham? Baik, sekarang yang kita perlu tukar adalah meter ni. Meter kepada sentimeter. Tak kisahlah dia nombor jenis apa pun, yang penting kita kena tahu dulu meter kepada sentimeter. Eskalator kata kena buat apa? Tengok eskalator kita. Meter kepada sentimeter. Meter, ha? Tengok meter di bawah nak pergi kepada sentimeter yang ke atas. Kena lalu sebelah kiri. Buat apa ni? Darab 100. Bagus. Kita kena darab 100. Okey, bagus. Darab 100. Jadi yang kita kena buat, ya, saya kena zoom ke tempat ni je. Darab 100 Nombor yang nak tukar kepada sentimeter tu kena darab 100. Tapi kita tak tahu nombor tu nombor berapa. Baru kita tengok nombor. Oh, 1/2 rupanya. Tak apa. 1/2 pun kita letak 1/2. Satu macam ni lah kita letak supaya awak nampak dalam bentuk yang kita biasa kan. Kalau palang-palang macam tu kita rasa pelik sikit. 1/2 darabkan dengan 1/2 darabkan dengan 100, bentuknya dalam pecahan macam ni. Just seperti yang saya dah bagi tahu sebelum-sebelum ni, untuk mendarat nombor pecahan yang kena lawan dengan dia nombor pecahan juga. 100 ni boleh tak kalau kita sebut dia dalam pecahan? Boleh tak nak sebut 100 ni dalam pecahan? 100 ni sebenarnya adalah per berapa? Apa-apa nombor kita boleh sebut per 1. Bila kita sudah ada 1/2 darab 100 per 1, ini senang sajalah kan. Sebelum kita darab dia, pengangka dengan pengangka, penyebut dengan penyebut, ini adalah mendarab pecahan. Mendarab pecahan seperti biasa, pengangka darabkan dengan pengangka ataupun nombor yang atas tu darabkan dengan atas, bawah darab dengan bawah. Tapi sebelum tu kita nak pancung dulu mana-mana yang patut, mana-mana yang boleh lah. Okey, ada tak dalam CV yang sama? Nombor 2 dengan nombor 100. Ada sebenarnya tapi saya takut awak tak nampak tak besar kan? Tak apa. Cuba perhatikan. 2 dengan 10 ada tak? Ada. Mestilah ada. 2 darab berapa nak jadi 2? Mestilah 2 darab 1 saja kan? 2 darab berapa nak jadi 10? Siapa tahu? 2 darab berapa nak jadi 10? 2 darab 5. Kita pun tulis saja sini. 5. Jadi bagi tahu saya sekarang pecahan yang pertama jadi apa? 1/1 sajalah. Sebabnya dia punya 2 tu kita dah potong menjadi 1, jadi 1/1. Lepas tu darab berapa sebenarnya sekarang ni tanggi? Dia darab lagi 5%. Bukan 5, kosong sebiji lagi tu masih ada. Jangan lupa. Kosong ni masih belum potong ni. Awak jangan lupa. Kosong tu masih hidup lagi tu. Yang kita potong 10. Kosong ni masih ada. Jadi dalam pecahan yang kedua dia jadi 50. Per berapa? Per 1. Jadi sekarang ni kita dah ada persamaan yang baru. Kita dah ada ayat matematik yang baru. Daripada ayat matematik tadi dia dah jadi 50 per
satu. 50 per satu. Okey, barulah sekarang ni kita pengangka darab pengangka. Satu darab 50 berapa? 50. Satu darab satu berapa? Satu. Jadinya sekarang ni kita sudah ada 50 per satu. Sekejap ya, saya ambil per dia ni. Okey. Okey, kalau 50 per satu maka jawapan kita ialah, jawapan kita berapa? 50 saja. Boleh faham? Kalau 50 per 1 maka jawapan kita ialah 50 saja. Sebab apa? Sebab 50 per 1 adalah 50 bahagi 1. 50 bahagi 1 kan 50. Okey. Barulah kita tukar balik kepada soalan dia ni. Tempat 1 per 2 meter tu sebenarnya adalah 50 sentimeter. Betul? Okey. Barulah boleh tambah dengan 750 sentimeter. Bila kita dapat macam ni, 50 tambah 750, semua orang pun dah boleh nampak jawapannya adalah 800 cm sahaja. Betul? Betul. Jadi siapa dapat 800 cm? Wih, laju sahaja orang yang dapat 800 cm. Mana 800 cm? Okey, ini 800 cm. Oh, Puteri dapat, Azira dapat, Muhammad Rizwan dapat. Sebenarnya orang dah buat ni terus dapat sebenarnya kan. Cuma awak yang tak angkat tangan ni sebenarnya sebab belum buat je. Saya percaya bila dah buat nanti semua orang dapat. Okey. Alright, alright. Tengok nombor, nombor berapa pula? Kita tengok nombor 6. Nombor 6. Ready nombor 6? Okey. Ready eh? 81 per 2. Ho, ini lagi kagak nombor perpuluhan, nombor pecahan dia. Tapi tak apa sebab dia dah unit yang sama kan. Kilometer dengan kilometer, jawapan pun kilometer. Jadi kita senang sajalah. Kita tinggal lagi kita tukarkan kepada bentuk pecahan yang biasa kita buat. 8 ni sebenarnya, 8 ni nombor bulat. Pecahan dia sebenarnya adalah 1 per 2. Sekejap eh. 1 per 1 per 2 kita tulis seperti biasalah. Ambil tanda, tanda garis kita. Lepas tu 2 bawah ni. Jadi 8, 1 per 2. Betul? Okey. Lepas tu tolak. Tolak. Ini operasi tolaknya. Ni kita saling balik saja kepada bentuk yang biasa kita jumpa. Lepas tu nombor bulat dia ialah 4. Pecahan dia ialah 2. Lepas tu 2 per berapa tu? Tulis balik saja 2 per. Cuma bentuk dia ni kita nak 2 bentuk yang biasa kita buatlah. 2 per 5. Macam ni. Inilah bentuk yang biasa kita dah buat tu kan. Yang tadi tu sebab dia dalam Google Form dia tak boleh buat pecahan macam ni. Tapi tak apa. Ha, macam ni lah bentuk dia yang saya nak. Nampak tak? Okay. 81 per 2 tolak 4. 4 ni kalau awak tak nampak sangat, saya besarkan sikit. Ha, biasa-biasanya ginilah kan. Biasa-biasanya kita tulisnya bentuknya begini. 81 per 2 tolak 4. 2 per 5. Okay. Jadi sekarang ini nak senang cerita, kita ada buat dua, kita ada sebenarnya ada dua keadaan, dua cara. Yang ni nak tukar kepada pecahan tak wajar, baru kita tolak. Dengan yang ni pun tukar kepada pecahan tak wajar pun satu cara. Satu cara lagi, kita tolak saja dulu nombor bulat sama nombor bulat. Nombor bulat yang pertama ialah 8. Betul eh? Okey, operasi tolak tetap operasi tolak. 8 kalau tolak, tolak berapa ni? Nombor bulat yang kedua ialah 4. Okey, 8 kalau tolak 4 hasilnya berapa? 4. 8 kalau tolak 4 hasilnya ialah 4. Jadi kita biarkan dia saja dulu duduk di situ 4. Boleh faham? Kalau tak cukup nanti pecahan kita boleh pinjam daripada 4 ni. 4 ni kita simpan dulu dalam poket. Okey. Alright. 4 tu kita simpan senyap-senyap dulu dalam poket. Yang kita kena buat sekarang ni pecahan pula. Ambil pecahan yang pertama. Pecahan yang pertama ialah apa tu? Pecahan yang pertama ialah, tulis balik 1 per 2. Ha, tulis balik macam tadi. 1 per 2. Lepas tu kita tolaklah dengan pecahan yang kedua. Ha, pecahan yang kedua adalah berapa pecahan yang kedua? 2 per 5. Tulis saja 2 per 5. Tulis saja 2 per 5. Okey. Saya letak dulu kedudukan titik ni.
atasnya operasi tolak. Jadi 1 per 2 tolak 2 per 5. Dia operasi tolak nombor pecahan yang utama kita kena jadikan dia punya kaki tu sama. Boleh tak? Boleh sama tak kaki ni? 2 nak jadi 5 ke 5 yang nak jadi 2 ni? 2-2 pun tak boleh. Kalau 2-2 tak boleh, kita kena lagakan dia. Laga tu maksud dia macam mana? Penyebut pertama daratkan dengan penyebut yang kedua. Ha, kan? Penyebut yang kedua pun nanti lagakan darat dengan penyebut yang pertama. Okey. Yang bawah ni, yang penyebut pertama ni akan jadi berapa? 2 daratkan dengan 5. Ha, boleh faham? 2 daratkan dengan 5. Alamak, perlindahan sini. Okay, macam ni. Saya ambil letak kat bawah sekejap eh. Saya takut nanti terganggu sebab ada ni. Okey, saya buat kat sini. Kita buat kat sini eh. Bawah ni dia akan jadi 2 per 2 daratkan dengan 5. Okay, sorry. Atas ni tetap berlah kan. Okey. Yang 2 darat 5 ni sebenarnya yang ni ni. Yang ni ni. Yang ni ni. Yang ni ni. 2 dia 2 ni dia darat lagakan dengan 5. Jadi 2 darat 5. Atas dia kena darat dengan 5 juga sebab bawah darat 5. Ha, kena faham. Lepas tu kita pun tolak. Tolak belum berubah lagi. Yang bawah ni akan jadi 5 daratkan dengan 2. Ha, dia laga 5 daratkan dengan 2. Tapi bila bawah dia ni 5 ni darat dengan 2, atas pun kena darat 2 jugalah. Jadi 2 daratkan dengan 2. Ha, begitu. Ambil balik tanda per kita ni tadi. Per kita ambil. Okey. Okey, jadi sekarang ni pecahan kita ni dah jadi macam ni. Ha, dia jadi macam ni. Awak cuma selesaikan balik supaya dia jadi nombor berapa. Ha, 1 darat 5 jadi berapa? 5. 5. Perkan dengan? 10. Perkan dengan 2 daratkan dengan 5 jadi berapa? 10. Ha, sah-sahlah 2 darat 5 jadi 10. Okey. Tolak. Okey, 2 darat 2 jadi berapa? 4. Perkan dengan 5 darat 2 pun jadi 10 juga. Jadi sekarang ini sudah dapatlah kita pecahan dengan kaki yang sama, iaitu semuanya kaki 10. Bila kaki dia 10 maka senanglah kita. Macam mana saya cakap senang? Kalau kaki dia 10 maka penyebut dia nanti dalam jawapan pun kaki dia 10 saja. Yang perlu awak fikir sekarang ini adalah pengangka dia tu 5 kalau tolak 4. Jadi berapa kalau 5 tolak 4? 5. Ha? 5 tolak 4 sah-sah 1. Maka jawapan kita adalah 1 per 10. 1 per 10 saja. Maka jawapan kita adalah 1 per 10 yang ni. Okey, 1 per 10 ni, oh panjang sangat dia punya per ni kan. Okey, saya pendekkan sikit per dia supaya senang kita nak letak dekat sana. 1 per 10 ni ambillah 1 per 10. Ambillah 1 per 10 ni sebagai jawapan kita. Buat naik balik dekat sana tadi, letak sini. Ambil yang dalam poket kita tadi. Dalam poket kita tadi berapa ni? 4. Ambil semula yang dalam poket lagi ni, letak saja di sini. Maka jawapan kita sekarang ni jadi berapa? 4 1 per 10. Ada tak 4 1 per 10? 4 1 per 10 adalah ni lah maksud dia saya. Ni 4 1 per 10 ni, tapi sebab dia bentuk macam lain ni 1 palang 10. Tapi sebenarnya 1 per 10 lah ni kan. 4 1 per 10 kilometer jawapannya A. Ha, macam tu. Siapa dapat A tu? Oh, tak dapat. Hati-hati wah. Ada. Bagus, bagus. Siapa tu dapat tu? Azirah dapat. Rizwan dapat. Bagus. Okey. Kita nanti teruskan kepada nombor yang seterusnya. Nombor 7, 8, 9, 10. Ada kelas apa lagi depan ni? Terus-terusan ni kelas ni saya rasa hari ni. Sebab banyak yang buat Google Meet. Tapi tak apa. Okey. Kita bincang dulu sampai nombor 10 ni dulu. Okey. Sampai nombor 10. Kita bincang dulu dah sampai nombor 6. Nanti kita akan bincang sambung lagi. Saya bagi peluang kepada awak yang belum siap, yang belum buat tu nanti. Awak buatlah dulu eh. Awak buat dulu. Buat dulu.
untuk semua soalan dalam Google Meet ni awak habiskan sampai nombor 10. Lepas tu submit. Bila dah submit, biarkan saja dia. Awak nak buat ulang, buat awak boleh ambil. Nanti saya akan bagi PDF. Nanti untuk kelas yang kedua saya bagi PDF. Esok awak boleh buat yang dalam bentuk PDF tu. Ataupun awak nak terus ke yang dalam PDF tu, saya bagi terus sekejap lagi, awak boleh buat nanti. Boleh? Okey. Tengok sekejap lagi, saya bagi awak dalam bentuk PDF, awak boleh buat dalam masa matematik esok pagi. Tak payah awak terkejar-kejar, nanti awak cakap tak cukup masa lah cikgu, kelas lain pun ada banyak kerja juga, tak mengapa. Awak boleh buat kerja dalam bentuk PDF ni, kerja matematik ni, esok pagi, 7.30 sampai 8.30. Awak boleh buat masa tu, sambil-sambil awak buat, awak tak faham, awak boleh WhatsApp dengan saya PM. Saya akan bantu melalui WhatsApp tanpa ada sebarang gangguan. Awak boleh PM je berapa banyak yang awak tak faham, tapi pastikan soalan itu betul-betul awak tak faham lah. Sebab kalau awak tanya banyak sangat pun, nanti awak yang dah faham pun awak akan jadi tak faham, kan? Jadi jangan ingat apa yang saya ingat, apa yang saya bagi tahu awak sebelum ni. Kita perlu latih diri kita menjadi apa yang kita nak jadi. Kalau kita nak jadi orang yang pandai, kita kena latih jadi orang pandai lah, kan? Janganlah soalan yang kita dah tahu, kita buat-buat tak tahu, nanti kita betul-betul jadi tak tahu. Betul? Jadi kita kena latih kepada kita jadi orang pandai. Janganlah pula kita tak pandai, kita tak tahu, kita buat-buat jadi tahu pula, tak boleh lah juga begitu, kan? Kita kena ikhlas. Kita kena ikhlas, ingat apa yang kita buat memang untuk masa depan kita. Boleh faham? Itu saja maksud saya. Ingat, itu apa saja yang awak buat ni, saya tamatkan dulu present tu. Apa yang saja yang awak buat ni adalah untuk masa depan awak. Saya tak, awak tak ingat saya pun selepas ni pun tak mengapa. Saya pun tak harapkan begitu. Tapi apa yang penting, apa yang awak buat sekarang ni, awak latih diri awak untuk menjadi apa yang akan ada untuk awak pada masa akan datang. Kalau awak latih sekarang ni nak jadi pemalas, masa akan datang pun awak akan jadi pemalas. Ingat, apa yang awak latih sekarang ini sama ada sengaja ataupun tak sengaja, inilah yang awak akan terima nanti. Boleh faham? Okey, saya rasa tak payahlah saya nak ceramah banyak-banyak. Sebelum ni saya dah bagi tahu banyak, kan? Saya rasa itu saja kelas kita untuk hari ini, dan saya akan tamatkan kelas. Lepas tu kita akan jumpa balik. Esok kalau perlu, jika perlu saya akan buat kelas.